Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon to my pupils. Selamat tengah hari to you. Tri Etika, Tri Harmony, Tri Success. Okay. So we meet again. We meet again today and we will continue to do revision for your workbook. Kita akan sambung ulang kaji sambil melengkapkan kamu punya buku kerja. Boleh? Boleh. Okay, Rehan tutup mic dulu. Right? Okay. So, bila Miss buka ni, ada muka Miss tak kat tepi tu? Ada. Alright, so today we are looking at page 77 on the right. Muka surat 77 yang sebelah kanan ni. This one kita dah buat hari hari tu kan, before holiday. So now we are going to look at page 77. 77. Right. So, activity 1. We are going to continue still the same topic about comparative and superlative adjectives. Okay. For now, kita akan buat comparative lah, perbandingan dua nilai untuk dua subjek. Alright, nanti superlative kat belakang-belakang lagi. Alright, no. Look at activity 1. Look and write. Lihat gambar dan tulis. Okay, number 1. Firstly, you look at the picture. We know that this is... who is this class? Anna. Yes, the name is... Anna. Anna. Okay, this is your friend, Anna. Okay, now... you look at the picture, then you need to fill in the blanks with the answer. Kamu kena tengok gambar, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Maksudnya, what's the name of the characters ataupun what's the noun? Apa nama watak yang ditunjukkan ataupun apa nama benda yang ditunjukkan? Apa nama noun, kata namanya? Okay, number one, we have this picture, Anna. What about this friend? Who is this? Great. Greg. Yeah, this is Greg, your another friend, kawan kamu yang lagi seorang. Okay, what about this? What can you understand from this picture? Gambar macam bika, gambar macam peralatan eksperimen ni. Okay, what subject is this? Agak-agak mata pelajaran apa yang guna bahan macam ni? Science. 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 Okay, kalau kamu, you know science? Tahu kan science? Tahu. The subject where you learn about animals, plants, nature, okay, planet, yang kamu belajar lah, mata pelajaran science. Okay, now we will try to fill in the blanks and then we will read the whole answer. Okay, today I would like to call a few names. Miss nak panggil beberapa nama. Kamu cuba jawab dan kita tanya kawan-kawan, betul tak? Alright, okay, number one, I would like to call siapa tadi? Izzara, are you there, Izzara? Yes. Okay, try to answer number one. Other friends, please listen. Kawan lain tolong dengar dan kita tengok sama-sama, betul ke salah? Alright, Izzara, can you try number one? Anna. Is better than Greg in science. Okay, good. Anna is better than Greg in science. Maksudnya Anna pandai lagi, lebih bagus lagi, lebih baik lagi daripada Greg dalam subjek ataupun mata pelajaran science. Okay. How to spell Anna, Izzara? Anna. How to spell Anna? Anna. Good. A-N-N-A. Okay, class, take note. This is a proper noun, kata nama khas. So, you must write Anna starting with capital letter. Mulakan nama Anna dengan huruf besar. Anna. Okay, what about Greg, Izzara? Spell great. G R E
Okay, correct. G, R, E, G. Same with Anna. You have to start the name with capital letter. Mulakan nama Greg dengan huruf besar. Okay, last one. In science, how to spell science, Izara? S-C-I-E-N-C-E, science. Okay, good. Science, it's a subject, the name of the subject. So, also same with Anna and Greg, sama dengan Anna dengan Greg. Mata pelajaran, subjek kita mulakan dengan capital letter. S-C-I-E-N-C-E. Ni, muka surat berapa? Science. Muka surat 77. 77. Workbook, bukan buku teks, buku kerja. Siapa tak ada, tak apa. Boleh catat dulu dalam buku nota. Catat jawapan je. Nanti kamu buat. Okay? Alright. Now. Sekejap, Miss nak tengok siapa lagi eh. Ni ada. Okay, now we will go to number two. Number two. Felix. Okay, Felix. Okay, nampak tak? Gambar ni. Sekejap. Felix. Alright. Felix, dengar tak Miss cakap? Dengar. Okay, good. Okay, dengar. Felix. Okay, dengar. Felix. Kita try number two. Kawan-kawan lain check sama-sama. Okay. Felix, what color is this? Warna apa ni? Black. Hmm. Black, are you sure? Betul ke ni warna hitam? Tak, blue. Blue. What color is it? Okay, blue tu warna apa Felix? Blue tu warna apa? Ni warna baju Miss ni, warna tudung Miss ni, warna apa ni? Blue. Warna biru. Okay, blue. So, Felix, try to spell blue. Macam mana kita nak isi jawapan ni dengan blue? How to spell blue? B-L-U-E. Blue. Okay. B-L-U-E. Blue. Okay, Felix, kita nak mula tulis kat sini. Huruf kecil ke huruf besar? Huruf besar. Besar. Kenapa? Why? Kenapa kita kena mula dengan huruf besar kat sini? Sebab dia huruf pertama. Bagus. Sebab kita mula ayat. Huruf pertama dalam ayat. So, okay. Friends, kawan-kawan, make sure mula dengan huruf besar. B-L-U-E. Blue. Okay. Blue. Okay. What animal is this? What animals are these? Felix. Ini binatang apa? Whale. Whales. Ikan paus. Betul. Ikan paus. Okay. As you can see in the picture, class, kamu tengok dalam gambar ni, do we have singular or plural number? Kita ada seekor ke kita ada lebih? Lebih. So kalau lebih. Okay. Kalau lebih. Singular or plural? Dua. Singular ke plural kalau lebih dari seekor? Plural. Plural. Okay. Now kita dengar jawapan Felix. Okay. Felix, what is the answer here? Kita nak sebut ikan paus, ikan paus. Dalam bahasa Inggerisnya apa jawapan kat sini? Whale. Whales. Pastikan ada tambah S di hujung. Okay. Felix, how to spell the answer? Macam mana nak isi jawapan whales tu? Cuba aja. W H A L E S F. Okay, good, correct. W H A L E S. Okay. Kita kena tulis whales tu W huruf besar ke huruf kecil? Huruf besar. Kenapa huruf besar? Tak payah Felix, tak perlu. You can write all in small letters.
Semua huruf kecil sebab whales nama biasa, bukan nama khas ikan paus. So semua tulis huruf kecil eh. W H A L E S. Understand Felix? Boleh? Boleh tak Felix? Boleh. Okay, good. Okay. Blue whales. Okay. Ni apa sambung? Are bigger than? Then. What animals are these? Elephants. Good. Elephants. Elephants. Sama macam whales. Plural eh. Because we have two elephants. Dua ekor gajah. So, Felix, how to spell elephants here? E L E A P H A N T elephant. Okay, Felix ada buat salah sikit tadi. E L E lepas tu tak ada A. Terus huruf B. E H A N T S. Okay, I repeat, Miss ulang. Okay, kawan-kawan lain pun semak ejaan kalau dah buat, yang belum buat sama-sama. E L E P H A N T S. Sebab plural eh, elephants. Alright. Okay, now Felix, kita dah habis. Cuba baca ayat ni sampai habis dari mula. 1, 2, 3. Blue whales are bigger than elephants. Okay, good. So class, the answer is blue whales are bigger than elephants. Maksudnya blue whales, ikan paus biru, bigger adalah apa dia? Bigger than class. Lebih? Elephants. Lebih elephant. Besar. Eh, bigger means besar. Lebih besar daripada gajah. Okay, I hope you get that. Harap semua dapat. Okay, good Felix. Okay, now number 3. Okay, Miss nak tengok ada siapa lagi. Miss nak panggil nama kelas Harmony pula. Ada tak siapa-siapa kelas Harmony? Syafiq. Okay, Syafiq, can you hear me? Syafiq dengar tak Miss cakap? Syafiq tiga harmoni ada tak? Saya. Good. Okay, Syafiq. Okay, jom kita cuba jawab. Okay, Syafiq, number 3. Tengok nombor 3. Yang ni eh. Okay, Syafiq, what animals are these? Ini gambar ikan apa? Shark. Good. Shark. Ikan jerung. Okay. Ikan jerung. Okay, Syafiq. Sini ada seekor ke dua ekor? Dua ekor. Dua ekor. Okay, kalau dua ekor, kita tahu bilangan dia singular ke plural? Plural. Good. Maksudnya lebih dari satu. Okay, Syafiq. Shark. Shark untuk seekor. Kalau shark dua ekor, kita tambah huruf? S. Good. Okay, Syafiq. So, what's the answer? Cuba kita eja sharks dekat sini. 1, 2, 3. Syafiq, macam mana nak eja sharks? S-U-H-H-H-A-R-K-S. Good. Okay. Betul-betul. Correct. Okay, kelas. Miss ulang apa yang Syafiq dah eja. S-H-A-R-K-S. S. Okay, sharks. Okay, jerung-jerung.
Okay, Syafiq, kita nak mula eja shark tu, S yang depan sekali tu, huruf kecil ke huruf besar? Besar. Good. Sebab apa Syafiq? Sebab apa kena huruf besar? Capital. Sebab capital. Capital letter, huruf besar. Sebab kita mula ayat. Okay, bukan sebab nama shark ni nama special, bukan? Tapi sebab kita mula ayat. Okay Syafiq? Okay, Syafiq kita sambung? Boleh? Syafiq dengar tak? Ni cikgu. Okay, okay kita sambung. Sharks. Okay, Syafiq sambung baca. Okay, ni? Ice cream. Scarier. Shark. Scarier than shark. Okay, shark yang tadi ikan jerung. Okay, sekarang ikan apa ni? Dolphin. Good, dolphin. Okay, dolphin. Dolphin. Ada dua ekor, so kita sebut dolphins. Okay, dolphins tu ikan apa? Ikan apa? Ikan burung. Lumba ni. Ha? Ha, ikan lumba-lumba. Dekat laut. Dekat laut tu yang duk macam tu kan? Ha? Ikan lumba-lumba. Dia berlumba-lumba berenang dalam laut. Okay, ikan lumba-lumba. Good, Syafiq. Okay. Syafiq, how to spell dolphins? Macam mana kita nak eja dolphins? D-O-N-P H I N S. Dah. Okay, good. Correct. Okay, untuk kawan-kawan lain, Miss ulang apa yang Syafiq dah eja. D O L P H I N S. Okay, dolphins. D O L P H I N S. Okay, kelas jangan lupa S eh. Sebab dua ekor, dua ekor. Plural, plural. Okay, jadi kita akan baca jawapan dia dari mula ayat sampai habis. Okay, Syafiq, apa tadi kita ulang? Syafiq, baca dari awal ayat sampai habis. Sharks. Shark. A. Scarier. Then. Dolphin. Okay, good. Okay, betul. Sharks. A. Scarier than dolphins. Maksudnya ikan jerung ni scarier, lebih menakutkan daripada ikan lumba-lumba. So kamu jangan dekat dengan shark, jangan dekat dengan ikan jerung. Dia makan orang, ikan lumba-lumba tak. Dia mesra dengan orang. Okay, kamu boleh main dengan dia. Okay, good. We have settled activity one. Okay kelas, semua okay ke tu? Nak dengar suara sikit semua? Okay ke? Okay, thank you untuk siapa tadi? Izara, Felix and Syafiq yang dah tolong kita untuk activity 1. Now, okay. Activity 2. Kita sambung. Write the sentences. Tulis ayat lengkap di bawah. Okay, yang ni pun kita macam dah buat hari tu. Kali ni watak lain pula. Okay, for this part, untuk bahagian ni, you are given the pictures and the names of the characters. Kamu diberi gambar, okay, dan nama-nama dia, watak dia. Kemudian, next to the pictures, as you can see here, sebelah dua-dua gambar tu, kamu akan nampak brackets, kurungan. Okay, dalam kurungan ni, you have adjectives. Kamu ada kata sifat. Okay, semua kata sifat ni dalam bentuk adjektif asal. Okay, adjektif asal. Okay, adjektif asal. Kita ada pretty. Number one ni pretty. Okay, apa maksud pretty kelas? Cantik. Good.
cantik. Okay. Cantik. Number two, we have ugly. Ah, ugly berlawanan kepada pretty. What's the meaning of ugly, class? Apa maksud ugly? Okay. Ugly. Buruk. Ah, buruk. Maksudnya muka cantik. Ah, hodoh ataupun buruk mukanya, berupanya. Okay. Number three, we have angry. Apa dia angry, class? Angry. Marah. Marah. Okay, marah. Okay, number four, scary. Takut. What's scary? Takut. Takut. Ah, menakutkan. Menakutkan. Maksudnya kamu takutlah dengan apa yang kamu tengok tu. Menakutkan. And last one, happy. Seronok. Seronok ataupun gembira. Okay, perasaan kamu seronok atau gembira. Okay, now that semua dah tahu maksud dalam brackets ni, we look at the example of number one. Tengok contoh nombor satu eh. Okay, tutup dulu microphone. Siapa yang buka, tutup dulu microphone. Nanti kawan tak dengar. Okay, number one, we have Sue and Wilma. Kita ada watak Sue dengan watak Wilma. Okay, kemudian kita akan cuba buat ayat. Maksudnya yang sebelah gambar pertama ni lebih nilai dia berbanding gambar nombor 2. Okay. Example here. Kita baca sama-sama, kamu baca eh. Sue is prettier than Wilma. Okay. Kita dah belajar hari tu. Pretty. Adjective yang berakhir dengan huruf Y. When we want to add comparative adjective, bila kita nak bandingkan yang berakhir dengan huruf Y, kita kena tukar huruf Y menjadi I. Sebab tu kat sini ada I, dah tak ada huruf Y eh. I. Kemudian baru tambah ER. ER. Okay, baru tambah ER. Sebab tu jadi prettier. Dan jangan lupa bila dalam comparative adjective, ada package dia kena tambah perkataan ni. Than. Than. Maksudnya berbanding atau daripada. Ha, okay. Sue is prettier than Wilma. Sue ni lebih cantik daripada Wilma. Wilma. Okay. Nampak tak hujung ni titik? Ha, bila nampak. Tulis ayat jangan lupa titik. Okay. Dan juga bila tulis ayat mula dengan huruf besar, nama orang, nama khas, proper noun kena huruf besar. Sebab tu S dengan W ni huruf besar. Capital letter. Okay. Okay, ini semua kamu dah tahu, kita ulang kaji je kan. Okay, number two, we have here the rat. Ha, dia bagi, dia tolong kamu dekat sini, dia bagi nama watak ni the rat. Tikus ini. The rat. Okay. Macam mana pula binatang sebelah saya, ini? Saya, the rat is uglier than turtle. Okay, ini binatang apa Rehan? Mana? Kura-kura. Kura-kura ke penyu? Penyu. Penyu. Kura-kura ke penyu? Eh, tak apalah, Miss terima dua-dua. Sebab gambar dia tak jelas. Belakang macam kura-kura. Kaki macam penyu. Okay, kalau kura-kura, what's the name of kura-kura in English? Turtle. Terbalik, turtle penyu. Eh? Turtle penyu. Turtle. Ah, apa dia kura-kura dalam bahasa Inggeris? Turtle. Turtle penyu. Tunggu, tunggu. Okay, kalau kura-kura, tortoise. Ah, bukan tortoise, bukan? Bukan tortoise. Tortoise ataupun tortoise. Okay, okay. Turtle. Rehan, sekejap lagi Rehan. Rehan jawab dan eja sekali eh. Rehan boleh ulang tak jawapan nombor 2? Boleh. Okay, what's the answer? The rat is bigger than turtle. Okay, siapa yang buka mikrofon yang lain tu tutup dulu. Kita nak dengar jawapan Rehan. Okay, yang lain tutup dulu. Sekejap lagi Miss panggil nama lain, orang tu pula buka mikrofon, okay. The rat. The rat is uglier than tortoise. Kalau sini ada the, kat belakang ni pun ada the. Okay, the rat is uglier than the tortoise.
tortoise. Ataupun Miss Rima dua-dua lah. Turtle pun Miss Rima, tortoise pun Miss Rima. Okay. Kura-kura ke, boleh, penyu pun boleh sebab kita tak jelas gambar dia ni. Kaki macam penyu, badan macam kura-kura. So Miss Rima dua-dua sebab rupa nak sama. Okay, the rat, tikus itu. Okay, Rehan. Why did you use is? Kenapa guna is? Kenapa tak guna a? Sebab tikus tu dia tak ada banyak, kura-kura pun tak ada banyak. So sebab tikus dengan kura-kura ni dua-dua singular ke plural? Singular. Singular. Okey, sebagai ulang kaji, kalau kamu ingat Miss pernah ajar verb to be. Verb to be. Ada am, ada is, ada are. Okey. Sebab plural kita guna is. Jangan guna are. Okey. The rat is, is, is ugly. Kita nak jadikan comparative sama why dengan pretty. Why tu kena jadi I? Yes. Why tukar jadi I. Lepas tu baru tambah ER. Betul. Sebab tu dia jadi uglier than tortoise ataupun tortoise dan juga turtle. Okay, macam mana kita nak eja tortoise? Miss ulang T-O-R-T-O-I-S-E. Okay, tak apa. Miss ulang slow sikit bagi kawan-kawan dengar. T-O-R-T-O-I-S-E. Tortoise. Itu kalau kamu nak letak jawapan kura-kura. Tortoise. Siapa yang nak letak jawapan penyu? Okay, turtle. How to spell turtle? T-U. Tak ada O. Tak ada O. T-U-R-T-L-E. T-U-R-T-L-E. Turtle. Okay. The rat is uglier than the tortoise. Ataupun the rat is uglier than the turtle. Tikus ini lebih buruk ataupun lebih hodoh mukanya daripada kura-kura atau penyu. Okay. Boleh kelas? Boleh. Okay, good. Okay. Rehan tutup mic dulu. Okay. Next, number three. Miss nak panggil kelas sukses pula. Mana dia? Sekejap, tengok nama. Kelas sukses apa yang ada? Random Yang Miss jarang dengar suara. Okay, Ulfah. Okay, Ulfah dengar tak suara Miss? Ulfah ada tak? Okay, good Ulfah. Okay, Ulfah, kita tolong jawab untuk number. Ulfah tolong jawab untuk number 3 bagi kawan-kawan dengar. Boleh Ulfah? No. Okay, now we have. Okay, Ulfah, what's the answer for number 3? Cuba jawab number 3. Correct. Ufah dengar jelas tak? Ufah cakap kuat sikit tak dengar. Rat. Putus-putus. Okay, Ufah cuba type jawapan dalam chat tu. Kawan-kawan nak tengok. Cuba type jawapan tu. Putus-putus ada masalah kot. Okay, Ufah cuba type jawapan. Kita tunggu. Ufah type jawapan kat sini. Mana Ufah? Ufah type jawapan. Kawan-kawan nak tengok. Ufah dengar tak Ufah? Kami cakap seorang-seorang pula.
apalah, mungkin mungkin Ulfah ada masalah apa internet kot. Tak apa tak apa. Kita minta Hasha. Okey, Ali kejap, kejap lagi baru turn 3 etika. Hasha. Okey, Hasha, Hasha, what's the answer for number 3? Apa jawapan dia? Nah, this one. Apa jawapan ayat kamu, Hasha? Hasha dengar tak, Miss Akak? Dengar. Ah, okey. Ah, apa ayat jawapan kamu, Hasha, untuk number 3? Fred ni, Fred ni. The Fred is Anglia Dentina. Okey. Okey, Fred nama orang, Hasha. So tak payah letak the eh. The tak payah. Terus terus letak nama Fred. Okey, ulang sekali lagi Hasha. Fred. Fred is Anglia Dentina. Okey, Fred is angrier than Tina. Okey, titik. Jangan lupa titik. Okey. Hasha, kenapa guna is? Kenapa tak guna a? Kenapa Hasha guna is tak guna a? Nah, kena tahu kenapa guna is. Kenapa? Fred ni singular ke plural, Hasha? Singular. Ha, Fred seorang tu kan? Okey, sebab tu kita guna is. Fred is angrier. Ha, sama macam pretty, sama macam ugly. Kamu potong huruf Y, tukar menjadi I, baru tambah E, R. Lepas tu letak then. Angrier. Then Tina. Okay. Fred lebih marah daripada Tina. Titik. Okay. Dapat Hasha? Dapat tak? Okey, yang lain dapat tak? Dapat. Okey, terus. Okey. Alright, number 4. Number 4. Number 4. Apa lagi ni? Tengok kelas harmoni ada lagi tak? Arif Arif Daniel. Okey, Arif Daniel. Ada tak? Arif Daniel dengar tak Miss Akak? Ni Miss nampak ada nama Arif Daniel. Arif Daniel ada tak kat sini? Okey, tak apa. Ha, Ali lah tadi. Ali. Ali dah volunteer tadi. Okey, Ali. Alright, Ali. Okey, cuba bagi tahu kawan-kawan kamu number 4. What's the answer for number 4? Nombor 4. The tiger scarier than the mouse. Okay, Ali ada tertinggal satu perkataan. The tiger, lepas tu perkataan apa? Is. Okay, sekali lagi ulang dari mula sampai habis. The tiger is scarier than the mouse. Okay, good. Okay. Harimau ni lebih menakutkan berbanding tikus. Okay, good Ali. Correct. Okay, Ali. Kena bagi tahu kawan how to spell the tiger. Macam mana nak eja the tiger?
T-I-G-E-R. Okay. The sama macam ni. The. Okay. Tiger tadi Ali dah bagi tahu kawan-kawan. T-I-G-E-R. Tiger. Okay. Harimau belang. Eh, harimau belang. Is. Yang biasa is. Carrier. Okay, Ali. Kenapa? Macam mana nak adjust carrier? S-C-A-R-I-E-R. Okay, sama juga macam atas ni. Kita kena buang huruf Y, gantikan huruf I, baru tambah E, R. Scarier than. Lebih takut ataupun lebih menakutkan daripada the. Okay. Then, okay. The mouse. Ali, spell the mouse. The tak payahlah. Mouse, mouse. M-O-U-S-E. Good. M-O-U-S-E. Mouse. Okay. Yang tadi rat. Nombor dua rat. Nombor tiga, nombor empat ni mouse. Okay. Tikus. Mouse. Mouse. Okay, good. Number last one. Number five. Jom kita tengok siapa Miss nak panggil. Ha, Aira Beauty siapa? Aira eh? Okay, Etika dah tadi. Last lah kita ambil sukses. Kita patah balik ke sukses. Tak apa eh. Sukses yang lelaki. Lelaki. Okay. Ah, Vishvan. Okay, Vishvan, can you hear me? Boleh dengar tak suara Miss? Boleh. Okay, Vivian. Let's go for the last one. Let's go for the last answer. Jawapan yang terakhir ni, Vivian. Okay, number five. Okay, what's your answer? Apa jawapan Vivian? John and Mike are the happiest. Oh, no, no, no. Vishvan, kita tak, kita belum masuk superlative. Okay, kita masuk sekarang comparative. Yang ayat tahu tadi superlative. Kalau comparative macam mana Vishvan? John. John? Is. Ni Rehan ke Vishvan? Rehan tunggu jap. Okay, bagi Vishvan jawab dulu. Vishvan, can you hear me? Boleh. Okay, macam mana nak buat ayat ni guna comparative? Happiest. John? Is? Happy jadi apa? Happier. Good. Happier? Then Mike. Yes, okay. Again, Vishvan, cuba sebut dari mula ayat sampai habis. Siapa ini? Ayat sampai habis. John is happiest than Mike. Okay, good. Okay, Miss ulang untuk kawan-kawan. Okay, good. Jawapan Vishvan tadi. John is happier than Mike. Full stop. Sikit, jangan lupa. Mike. Okay, Vishvan. Untuk nama John dengan Mike, kenapa kita kena tulis dengan huruf besar? Why do we need to write in capital letters? Rehan tutup dulu mic. Rehan dulu. Vishvan, kenapa nama John dengan Mike ni kena huruf besar? Kerana nama. Kerana nama? Bukan sebab kerana nama. Sebab kata nama khas. Okay. Proper nouns. Kata nama yang special. So we have to write in capital letter. So dalam ayat kamu kelas. Okay. Tiga-tiga kelas. Jangan lupa you start your sentence with capital J. John is happier. Buang huruf Y. Ganti huruf I. Tambah R. Happier than to Mike. M mesti capital letter. Yeah. Okay.
Happier than John lebih gembira daripada Mike. John lebih seronok daripada Mike. Okay. Alright. Boleh ke kelas? Boleh. Ali main. Okay. So we have finished for page 77. Okay, so next class on Thursday, we will continue with 78. Another page. Okay, kita akan sambung sampai lah workbook ni habis. Boleh? Boleh. Okay. If you have finished this page, dah habis latihan muka surat ni nanti, jangan, yeah, Miss dah siap saja. Tak, Miss nak bukti kamu ambil gambar muka surat 77 workbook kamu ni. Macam biasa, hantar ke Telegram Miss. Saya. Untuk Miss tanda. Understand everyone? Faham, faham. Faham. Boleh? Nanti saya hantar. Ya, nanti semua hantar. Sekarang ni saya hantar dalam phone. Bila-bila lah malam ni ke tak apa. Ha. Hantar dalam Telegram Miss. Alright? Okay, we have finished for today. Ada lagi, oh awal juga hari ni. Ada lagi 10 minit. Nak tanya, ada nak tanya apa-apa tak before kita habis? Tak ada. Tak ada. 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 Apa ni? Apalah kamu sembang dalam ni. Next time nak pergi tanas pergi je. Tak payah tanya pun. Okay? Eh tak pernah nak. Alright. Malas nak pergi tanas. Alright everyone cuba buka kamera. Miss nak ambil gambar. Okay. Kita ambil gambar yang mana ada ni? Gambar yang mana ada ni? Eh, itu dia. Macam mana lagi nampak semua? Siapa tahu? Tak tahu. Saya dah izin. Tak tahu. Ah, Miss buka nama ni lah. Kalau tak nampak muka, Miss, Miss buka nama ni. Ini kot. Mana eh? Okay, jap eh Miss Nau. Okay. Everyone angkat tanda. Ah, tutup mic, tutup mic. Ada gambar sebelum. Ini bukti kelas kita hari ni eh. Please. Smile everyone, smile, senyum. Okay. Alright class, thank you for today. See you on Thursday. Jangan lupa siapkan buku surat. Oh, thank you. Okay. Make sure no spelling error. Jangan ada kesilapan ejaan. Hantar kerja yang dah siap. Jangan hantar kerja tak ada titik lah. Hey, ada kerja baru je. Alright. Okay. So nanti Miss tanda dalam Telegram. Okay, thank you for today. You can leave now. Welcome. Bye. Bye. Thank you. Bye. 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 Assalamualaikum. Ready kelas pukul pukul 10:30 pula. Bye bye. Bye bye. Thank you. Bye bye. Saya datang ke gambar dulu. Siapa? Keluar semua baru Miss. Oh.
Tunggu saya padam terus. Tunggu Mi, jangan.